Welcome guys, hari ni kita makan di Vivo Pizza. My first time untuk makan kat sini, untuk rasa. So, I order pizza ni. Apa tadi ya? Italiano pizza rasanya. Nampak? Okay. Yang ni tak ingat. Nanti I explain apa-apa dalam description, okay? Okay, so ni mango. Air mango saya. Siap ada ni nampak? Dia punya cream. Okay. So, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan sebanah merah bangun. Saya makan seorang je. Okay, kita makan, okay? Rasa first time pergi Vivo Pizza. Nampak? Asap dia. Baru tak masak. Okay, bismillahirrahmanirrahim. My first time here. Rasanya ni spaghetti marinara. Sedap. Sebab saya dah kurang makan yang apa? Bolognese. Tapi yang ni marinara dia kurang macam bolognese. Lupa dah. Tapi sedap lah. Ada muscle. So good. Panas. Wow. Ada prawn. Fresh. So thin. I'm so happy. From the lunch. What's the lunch? So good. Yeah.
Sebab kan first time pergi Vivo Pizza, dia jadi kurang porak. Recommended untuk family people. Boleh bawa family. Makan ramai-ramai. Oh, best. Wow. Empat lah. Udang pun nak lari. Pizza. Baik perasaan ada shiitake mushroom. Nice one.
macam orang. Kenyang. Spaghetti dah habis. Dah habis baru letak. Extra cheese. Kan seorang kenyang. That's right. Last spawn. Yummy. Let's get on with this mango. Ooh. Oh my. Nampak. Oh. Sekejap, sekejap. Refreshing. Sedap oh. Adanya mango. Okay guys, sampai sini je video kali ni. Hari kita makan dekat restoran Vivo Pizza. So siapa yang belum cuba, boleh cuba. Saya pun first time. So okay, so makanan dia sedap sangat. Air dia ni mango. Refreshing. So refreshing. So apa-apa boleh try datang sini makan. Okay, okay, bye.